daripada pembentangan yang telah diberikan tadi. Pada hakikatnya, rang undang-undang Akta 355 ni yang kita nak pindah ni sangat baik untuk kepentingan negara seluruhnya, bukan Kelantan sahaja. Dan sepatutnya dalam keadaan suasana dia hakikatnya macam tu, sepatutnya dibawa oleh pihak kerajaan, tapi telah dibawa oleh pihak yang dikatakan sebagai pembangkang, sehingga mencetuskan berbagai persepsi negatif yang mengatakan ni satu muslihat, ni satu ada kepentingan politik, ni ada satu kepentingan nak baik, nak uji dan sebagainya. Jadi bagaimana doktor melihat hakikat yang berlaku itu? Wallahu a'lam. Tuan-tuan sekalian, dunia sekarang, siapa yang baik tapi lurus bendul, dia kena tipu sokmu. Kita baik, semaya, baca Quran, tapi luruh bendul, kena tipu sokmu. Zaman daripada dulu sampai sekarang pun, kita kena smart, kita kena bijak. Bukan sahaja baik, tapi kita kena bijak. Sebelum saya pergi kepada benda yang lebih kompleks, saya nak bagi satu dua contoh. Kalau tuan-tuan tengok masa kecil-kecil dulu, kita naik kereta dengan ayah kita, nampak bulan tu ikut kita. Dulu kita percaya masa kecil-kecil dulu bulan tu ikut kita. Kita pergi ke mana pun bulan ikut. Saya daripada Wakaf Baru, kampung mak saya, pergi ke Bukit Marak, kampung ayah saya, saya duk kata bulan tu ikut saya. Tapi bila saya dah dewasa, dah cerdik sikit, kita tahu bahawa bulan tak ikut pun. Bulan pada orbit dia, dia tak ikut. Pandangan mata sahaja yang kata bulan tu ikut. Satu. Yang kedua, tuan-tuan tengok kapal terbang. Kapal terbang tu mata tengok dia perlahan je atas langit. Kita duduk atas langit tengok kat bawah, macam perlahan je kapal terbang tu. Tapi realitinya dia laju. Dia sangat laju. Maksudnya apa? Maksudnya pandangan mata itu yang diterjemahkan oleh otak kita, dia tidak memberi gambaran sebenar tentang realiti yang kita sedang lihat. Jadi kalau tuan-tuan boleh faham yang ni, mudah untuk tuan-tuan faham apa yang saya nak cerita sekejap lagi. Politik kita sekarang, kita kata politik Islam. Siapa yang mengamalkan politik Islam? Yang terang-terang sebut mengamalkan politik Islam hanya satu dua parti sahaja ataupun segelintir pihak sahaja. Majoriti yang ada dalam negara kita, kita start daripada UMNO, MCA, MIC, Gerakan, DAP dan sebagainya, mereka tidak mengamalkan politik Islam. Betul tak? Betul ke tak betul? Betul kan? Bukti dia apa? Bukti dia, bila calon perempuan yang menjadi balu kematian suami baru-baru ni dicalonkan, sibuk tanya hukum hakam. Sibuk tanya hukum hakam, boleh tak calon keluar untuk berkempen? Saya nak tanya tuan-tuan, hukum hakam ni baru sekarang ke timbul? Hukum hakam sekarang ke timbul? Hukum hakam daripada dulu lagi dah ada dah hukum hakam. Hukum hakam ni bukan setakat pada balu. Hukum hakam kepada perempuan kena tutup aurat. Perempuan pada dalam parti-parti tertentu, dia adakah dia orang tutup aurat? Tak tutup pun. Kenapa tak bincang hukum hakam tutup aurat masa dalam persidangan parti-parti tertentu? Bincang tak? Tak bincang. Tapi bila nak kempen pilihan raya, oh bincang pula hukum hakam. Ini satu benda yang pelik. Baik. Kenapa saya bercakap macam itu tuan-tuan? Sebabnya majoriti parti politik yang ada, mereka tak peduli hukum hakam agama. Mereka bergerak dengan apa yang kita sebut sebagai politik sekular. Bila tuan-tuan belajar politik sekular, dia ada satu masterpiece yang saya nak kongsi dengan tuan-tuan pada pagi ini. Tuan-tuan belajar politik sekular, ada satu nama yang dipanggil sebagai Machiavelli. Machiavelli, setengah orang Melayu kita sebut Machiavelli. Tak apalah sebut macam mana pun. Machiavelli ni tuan-tuan, dia ada karang satu karangan yang sangat-sangat terkenal.
yang kita panggil sebagai masterpiece, antara yang terbaik yang dia karang, iaitu yang dipanggil sebagai The Prince. The Prince ni apa dia? The Prince ni dia satu karangan ataupun literature yang ditulis oleh Machiavelli berkenaan dengan The Politics of Deception. Politik of Deceptions, maksud dia apa? Politik menipu. Moderator tanya saya soalan, adakah ini satu muslihat? Adakah ini satu penipuan? Adakah ini satu perangkap nak trap pihak-pihak yang tertentu? Maka nak jawab soalan yang moderator tu jawab, tuan-tuan kena faham tentang apa yang disebut oleh Machiavelli dalam buku dia The Prince, yang dipanggil sebagai The Politics of Deception. Apa yang dia cerita dalam The Politics of Deception? Yang ini saya nak kongsi dengan tuan-tuan sekalian. Dia sebut, dia kata, for some time, dia kata, apa ni, boleh cakap orang putih? Boleh? Boleh, kita cakap orang putih sikit lah. Nak tunjuk hebat sikit lah orang Islam Kelata ni. For some time, dia kata, I have never said what I believe, dia kata. Dia nak cerita, dia kata dia takkan sebut benda hak dia percaya. Benda hak dalam hati dia, hak sebenarnya, dia takkan sebut dengan mulut, dia kata. Ha, lagu tu. Ha, tuan-tuan kena faham tu. Kan? Benda hak dia percaya, dia takkan sebut, dia kata. And never believe what I say. Benda hak dia kata, dia tak percaya. Faham tak? Hak dia cakap, dia tak percaya. Kita orang Melayu kita, di Kelantan ni, orang Islam kita yang beriman kepada Quran dan hadis, benda hak kita percaya itulah yang kita cakap. Benda hak kita cakap itulah yang kita percaya. Nampak tak? Tapi Machiavelli dalam The Prince, dia kata, I never believe what I said. Dia tak pernah percaya benda hak dia kata. And if I do sometimes happen to say what I think, katalah ada satu-satu masa aku cakap benda hak aku terlintas, dia kata. Katalah ada satu-satu masa aku cakap benda hak aku percaya, benda hak ada dalam kepala otak aku, dia kata. I always hide it among so many lies that it is hard to recover. Dia akan sembunyi juga benda yang ada dalam kepala dia tu. Dia cakap, duduk cakap ni kan seronok, duduk cakap sejam cakap, tiba-tiba terkeluar benda betul, terkeluar benda yang ada dalam hati dia, benda sebenar terkeluar. Machiavelli kata dia akan campur adukkan percakapan dia tadi dengan benda-benda yang dia reka, supaya orang ramai yang mendengar takkan perasan hak mana satu hak betul. Nampak tak? Ni politik tuan-tuan. Sebab tu saya kata, politik ni, kalau orang jenis lurus bendul, jangan masuk politik. Kalau lurus bendul, tak ada strategi, tak ada perancangan, ilmu tak jauh. Macam Al-Imam Al-Syafi'i rahimahullahu ta'ala kata, ada orang kata ni hadis, bukan hadis. Ini kata-kata, ini adalah qaul Imam Al-Syafi'i, kalam Imam Al-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Man arada dunya fa'alayhi bil'ilmi, wa man arada al-akhirah fa'alayhi bil'ilmi, wa man aradahuma ma'an fa'alayhi bil'ilmi. Siapa yang nak dunia, dia kena ada ilmu. Siapa yang nak akhirat, dia kena ada ilmu. Siapa yang nak dua-dua sekali, dia kena ada ilmu. Maka tuan-tuan, nak pastikan tuan-tuan tak kena tipu, tak kena tipu, tuan-tuan kena belajar seni menipu orang. Baru tuan-tuan tahu. Tuan-tuan nak berubat sihir, kena tahu yang kata sihir tu apa. Baik. Berbalik kepada perbincangan kita ni tuan-tuan. Kenapa kita terpaksa berhadapan dengan masalah ni? Ada orang kata ni muslihat, ada orang kata ni perangkap. Baik, jawapan saya, politik negara kita sekarang ni tuan-tuan dikuasai oleh parti mana? Federal government, kerajaan persekutuan, dikuasai oleh Barisan Nasional. Kan? Kelantan dikuasai oleh Parti Islam Semalaysia PAS dengan rakan-rakan dia. Selangor, parti tertentu. Pulau Pinang, parti tertentu. Di peringkat kerajaan persekutuan,
ada UMNO, ada MCA, MIC dan sebagainya. Maka bila parti ini yang menguasai kerajaan persekutuan, tuan-tuan suka ke, tuan-tuan tak suka ke, tuan-tuan terpaksa berinteraksi dengan mereka. Betul tak? Terpaksa berinteraksi dengan mereka sebab mereka yang menguasai kerajaan persekutuan. Orang kata jangan, nanti kena tipu. Habis nak buat macam mana? Saya bagi contoh kat tuan-tuan. Saya bagi contoh. Tuan-tuan ada kereta. Ada kereta. Nak tanya pagi ni 1,000-2,000 orang yang hadir pada pagi ni, kereta siapa yang tak pernah rosak? Ada tak? Kereta dia tak pernah rosak. Elok je, 10 tahun pakai tak pernah rosak. Ada tak? Tak ada. Semua rosak. Bila rosak, tuan-tuan nak bawa kereta pergi dekat mana? Pergi ke mana? Workshop lah. Workshop pula adalah workshop ABC. Pergi kat workshop, tuan-tuan tahulah. Kadang-kadang dia tipu kita. Nah, benda yang tak ori, dia kata ori, dia charge harga ori. Benda hak hak second hand, dia kata baru. Tapi kita tak ada pilihan, tuan-tuan. Kita tak ada pilihan. Dekat rumah kita, satu dua workshop tu je ada. Kena tipu, kena tipulah. Tapi lagu-lagu mana pun, kita akan cuba untuk meminimalkan kemungkinan kena tipu. Ataupun kalau kena tipu juga, meminimalkan tahap kerugian. Faham tak? Kereta tetap rosak. Tuan-tuan nak cari komen adik-beradik ada? Jarang orang ada adik-beradik komen. Tu pun adik-beradik kalau hak jadi tak bergaduh. Kalau bergaduh dengan adik-beradik lagi haru. Tak ada pilihan. Maka dalam bab undang-undang, kita dia marah lah tu. Jadi dalam bab undang-undang, kita tak ada pilihan melainkan terpaksa berinteraksi dengan kerajaan pusat yang terdiri daripada UMNO dan sebagainya. Jadi sidang hadirin mukminin, bila orang kata kena tipu ataupun tidak, itu terserah dia. Apa ni, pihak kerajaan pusat bermain politik, kita juga bermain politik. Siapa yang akan dapat keuntungan yang lebih akan bergantung kepada kebijaksanaan politik masing-masing. Maka bila kita berpolitik, pasti sekali dia akan jadi macam kita masuk tinju ataupun gusti. Semua orang akan merasai kena tumbuk kat muka. Mesti akan dapat. Cuma siapa menang, belum tahu. Politik lagu itulah. Dia tipu kita, kita tipu dia. Dia main kita, kita main dia. Dia ambil kesempatan daripada isu ini, kita juga akan ambil kesempatan daripada isu ini. Tapi kemudiannya, hasilnya, siapa yang dapat untung yang lebih, itu kita akan tengok. Tuan-tuan sekalian, kita akan tengok di situ. Baik. Kenapa saya berkata macam tu? Sebab kita mengatakan bahawa kita berpegang kepada nahnu qaumun nahkumu bizawahir wallahu yatawalla bisarair. Kita adalah satu kaum yang hukum manusia berdasarkan kepada zahir. Yang tak nampak, yang terselindung, itu urusan Allah Ta'ala. Maka kita tengok, kalau betullah kerajaan pusat dia memang minat dengan undang-undang Islam 100%, sudah tentu Terengganu, Pahang, Johor, Kedah, Perlis, apa semua negeri Sembilan, Melaka, dia akan buat. Tapi bila dia tak buat, itu menunjukkan bahawa dia tak berminat. Tapi bila dia tak berminat, kita jangan pukul rata mengatakan bahawa semua yang ada di dalam kerajaan pusat tak minat. Bukan. Yang ada dalam UMNO, yang ada dalam kerajaan pusat, ada yang tak minat dan ada yang minat. Dia lagu ni. Dalam keluarga kita, ayah pah, ada tak anak UMNO? Ada tak? Ada. Ayah UMNO, anak PAS, ada tak? Ada. Ayah PAS, anak harum manis, ada tak? Ada. Lagu tu. Kerajaan pusat ni, tuan-tuan, mungkin hak atas tu tak minat contohnya, tapi ada pegawai-pegawai dia atau menteri-menteri yang lain, ahli-ahli politik yang lain dalam parti yang sama mungkin berminat, mungkin in favor
suka kepada undang-undang Islam. Dia contoh tu tengok macam Tun Mahathir dulu. Dia bercakap pasal janggut Nabi, ingat tak? Janggut Nabi. Bila dia bercakap pasal janggut Nabi, tuan-tuan rasa pemimpin UMNO semua setuju ke? Tak. Pemimpin UMNO bukan semua setuju. Masa tu orang nombor 2 UMNO, Datuk Seri Anwar Ibrahim, tak setuju. Berapa ramai menteri UMNO, tak setuju. Jadi masalah hudud, masalah undang-undang ta'zir, qisas, diat dan sebagainya, tuan-tuan, ya, kita akui bahawa ada di kalangan kerajaan pusat yang tak setuju. Tapi kita mengatakan bahawa bukan semua tak setuju, ada yang setuju. Maka kita mengharapkan pihak yang setuju dengan undang-undang syariah, dengan undang-undang Islam yang ada dalam kerajaan pusat ni, akhirnya lambat laun dia boleh meyakinkan pihak yang membenci undang-undang syariah supaya kemudiannya berubah sikap kepada setuju. Adakah itu pelik? Adakah itu mustahil? Tidak. Orang yang kuat menentang Nabi macam Umar Al-Khattab, yang ingin membunuh Nabi pun boleh bertukar menjadi orang yang paling garang dalam mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang seperti Khalid Al-Walid yang bertanggungjawab mengganyang pasukan tentera Rasulullah dalam peperangan Uhud pun akhirnya menjadi panglima perang yang gagah perkasa, sehingga dia mengatakan bahawa sejak aku menyimpan rambut ataupun janggut Nabi ni, dia kata dia tak pernah kalah perang. Nak cerita bahawa daripada satu orang yang sangat memusuhi Nabi, satu orang yang paling ingin membunuh Rasulullah, kemudiannya bertukar menjadi orang yang paling hebat dalam mempertahankan jasad Rasulullah. Jadi bila kita jadi orang Islam, tuan-tuan, ya, ramai pihak duk lawan kita, tapi pada masa yang sama tawakal ala Allah, kita berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, jadi sidang hadiri mukminin, kita mengambil peluang dengan suasana ini untuk bagi penerangan kepada orang ramai. Kan, kita ambil peluang untuk bagi penerangan kepada orang ramai. Sekarang kita tengok ada dah seorang dua pemimpin parti-parti bukan Islam yang tertentu, dia kata dia akan letak jawatan. Dia akan letak jawatan kalau hudud ditegakkan dalam negara kita. Sidang hadiri mukminin, nombor satunya, sebelum kita bercakap pasal hudud, benda ni pasal orang Islam. Pasal apa yang dia orang ni duk sibuk kalut ribut ni, pasal apa? Agak-agak tuan-tuan, pasal apa? Kita dah kata dah, hak ni, hak duk cakap sekarang ni bukan hudud. Yang duk cakap sekarang ni sekadar nak tambah bidang kuasa mahkamah syariah. Pasal apa yang bangsa asing ataupun orang bukan bumi putera dia kalut ribut ni, pasal apa? Nombor satu, tuan-tuan, hak saya kata tadilah, politik. Politik ni, kalau tuan-tuan nak tengok, masing-masing nak jadi jaguh, kan? Masing-masing nak jadi jaguh, dia nak tunjuk dia hero kepada pengikut dia supaya dia boleh survive dalam politik dia. Itu nombor satu. Walaupun isu itu boleh mengguris perasaan majoriti rakyat dalam negara kita, dia orang tidak ada sensitivity bila usaha dia orang nak dapat political mileage. Sebab itu kita nasihatkan kepada orang bukan Islam, nak dapat political mileage, pilih isu yang sesuai. Sebab kalau tidak, mereka akan terjebak dalam akta hasutan, kerana memperlekehkan agama Islam atau mengguris perasaan orang Islam sehingga timbul kebencian antara satu kaum dengan kaum yang lain, antara satu agama dengan agama yang lain. Kita orang Islam, orang Buddha nak sembah tokong, tuan-tuan pernah tak halang dia orang? Ada tak tuan-tuan pernah dengar pemimpin UMNO ke PAS ke apa ni PKR ke kata, kalau Buddha sembah tokong saya akan letak jawatan? Ada tak? Mana ada? Kadang-kadang, minta maaf lah ni, sebab video ni pun akan tersebar juga, tapi saya nak sebut sebagai contoh, kita orang Islam sampai sekarang kita pelik, kenapa orang bukan Islam dia buat berhala kecil, dia pergi sembah berhala, kan? Tapi walaupun kita tak setuju, kita tak dibenarkan memaki hamun agama mereka. Walaupun kita rasa pelik,
dia buat berhala kecil-kecil, patung kecil-kecil letak atas kereta, dashboard kereta. Dia toleh benda tu arah jalan. Saya tanya kawan saya Cina, bos, pasal apa you letak itu patung Buddha dalam kereta? Dia kata supaya selamat masa bawa kereta, supaya selamat. Lepas tu saya tanya lagi, pasal apa itu patung? Saya tengok ada yang mengadap dekat driver, ada yang mengadap dekat jalan. Dia kata hak paling bagus, dia kata hak sunat mu'akad. Ni saya kata sunat mu'akad lah. Hak paling afdal, dia kata patung mengadap jalan. Saya tanya pasal apa kena mengadap jalan? Dia kata pasal patung tu akan jaga kita, dia akan tengok jalan, dia akan melindungi kita daripada bahaya. Nak tanya tuan-tuan, boleh tak tuan-tuan ketawakan dia? Boleh, tapi ikut belakang lah, betul tak? Ikut belakang boleh lah ketawakan dia, apa ni? Apa punya tak cerdik. Tapi kita tak boleh mentertawakan dia depan orang ramai, tak boleh. Kerana itu mentertawakan agama dia. Yang kita boleh dakwah dengan cara baik, bincang cara elok, secara akademik, secara ilmiah, tu boleh. Tapi memperlekehkan dia, tak boleh. Jadi kita nak bagi tahu kepada pemimpin bukan Islam, cara dia macam tu. Saling hormat menghormati. Sama juga ada masalah ni. Kalau tuan-tuan rasa benar sebagai muslihat kerajaan pusat, cakap elok-elok, jangan mentertawakan orang lain. Kalau kita rasa kita cerdik, orang lain juga lebih cerdik daripada, mungkin lebih cerdik daripada kita. Kalau kita rasa kita cerdik, orang lain pun cerdik juga. Maka sebab itu tuan-tuan, kita kena saling hormat menghormati dan mesti elak daripada menggunakan perkataan yang boleh mengguris perasaan saudara seagama. Wallahu a'lam.